dengan macam-macam dugaan, sakit yang dialami, kakinya pun dah makin lama makin mengecil, kurus kecil sangat. Iyalah keadaan kulitnya tu kan, uh, bila ditunjukkan kakinya keadaan macam mana, pipinya, mukanya, darah walaupun dah dirujuklah dengan pakar-pakar perubatan pun uh, sakit tuan-tuan tak dapat tidur ni, badan penat, badan mata mengantuk tapi tak dapat tidur kan. Apa yang berlaku? apa yang menimpa kepada Al-Fadhil Ustaz Datuk Kazim Elias yang sebelum ini pun saya pernah kongsi dah kepada anda semua apa yang menimpa pada beliau dan apa yang telah dikongsikan oleh beliau selama ini namun kita ni hanya mampu memandang orang Melayu, orang tua-tua kita kata apa? berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul bawa-bawa ni diwawancara di sebuah stesen televisyen yang mana beliau Datuk Ustaz Kazim sini dipanggil dan diwawancara tentang keperitan, kesusahan yang dialami oleh beliau sepanjang tempoh beliau berada dalam keadaan yang kita semua sedia maklumlah uh, kan dengan macam-macam dugaan sakit yang dialami kakinya pun dah makin lama makin mengecik, kurus kecil sangat. Lepas pada tu pula ialah keadaan kulitnya tu kan uh, bila ditunjukkan kakinya keadaan macam mana pipinya mukanya darah walaupun dah dirujuklah dengan pakar-pakar perubatan pun ada setengah yang kata beliau serenda lah. kita kita sebenarnya kita tak berada di tempat beliau tau jadi kita sama sekali kita tak boleh nak menuduh kata ah, ini sajalah ni semua nak ambil simpati orang lah sajalah ini nak uh, bagi kita orang Islam bagi kita orang beriman kita kena ada satu sikap tau. Kita kena ada satu semangat. Semangat sikap yang macam mana? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang itu sehinggalah dia mengasihi, dia menyayangi saudaranya sebagaimana dia ingin disayangi, dia ingin dikasihi. Tu saja. Tu Nabi SAW pesan kat kita, tanda semangat kita ni orang, tanda kita ni ada iman, kita ada kasih sayang. Sayangkan saudara kita, Betah lagi dia pula merupakan guru. Dia merupakan seorang pendakwah sering mengajar di sana sini. Hatta kita pun pernah dengar kuliah-kuliah ceramah-ceramah beliau sampaikan. Apalah kiranya kalau kita tak mampu nak bagi idea, tak mampu nak bagi rawatan sekalipun kata kita tak pandai kan bab-bab rawatan alternatif ke rawatan apa sekalipun boleh tak tolong kirimkan doa memanjatkan doa pada Allah Subhanahu wa taala doa pada Allah agar Allah taala sembuhkan guru kita Al Fadil Ustaz Datuk Kazim Ilyas berbanding kita duk mencanang cerita memburuk-burukkan dia lagi dan uh, dah, kita dah, di kalangan kita pun kadang melawat dia pun tak pernah tak pernah pun melawat dia, tanya khabar dia ke? Pergi tengok sendiri ke tak da, daripada jauh? Daripada jauh duk kutuk, daripada jauh duk hentam, daripada jauh la ilaha illallah. Kadang-kadang kan -kadang apa yang saya nampak Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan berlakunya ni semua. Kadang-kadang Tuhan nak tengok sama ada di kalangan kita ini pandai cakap, pandai sembang saja ataupun Allah nak tengok sejauh mana kasih sayang persaudaraan sesama kita. Tu sahaja. Itu saja. Itu saja. Kalau dalam hati kita ada dengki, ada menyampah, ada meluat, maka bila nampak mana-mana di kalangan Muslim ataupun di kalangan orang Islam, saudara-saudara kita ini kena musibah, dalam hati dia mungkin ah, padan muka. Ah, eloklah tu. Ah, menipulah tu. Alah, ah, pandai-pandai. Hmm, kan? Jadi saya berpandangan bahawa lebih molek, lebih elok kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kalau yang dapat bagi sumbangan kewangan, bagi sumbangan rawatan, silakan. Tu saja. Tak payah dok panjang-panjang cerita. Doa kepada Allah, SWT. moga guru kita ini Allah bagi kesembuhan pada dia. Teruk dengan cerita dia sangat. Ber, ber, saya sendiri pernah sembang dengan Datuk Ustaz Kazim kan Sebelum tu ada forum, ada uh, rakaman Ada rakaman di Astro Duduk sembang dengan Datuk, dia cerita sendiri lah ya? berapa, berapa banyak malam dia tak boleh nak tidur Memang sebelum, sebelum kena macam ni semua Dia memang ada, ada Wallahu'alam lah sakit ke gangguan ke Tapi memang dia tak dapat nak tidur malam beberapa lama uh, Sakit tuan-tuan, tak dapat tidur ni Badan penat, badan mata mengantuk tapi tak dapat tidur kan Jadi... Uh, memang kita sangat bersimpati dengan keadaan ini lebih molek kita doakan itulah yang sebagus-bagusnya dan ini bukanlah satu benda yang asing mana-mana orang, orang alim ke pendakwah ke orang soleh zaman dulu sekalipun mereka memang diuji oleh Allah SWT dengan ujian yang begitu dahsyat sekali Imam Syafi'i rahimahullah sebagai contoh Imam Syafi'i diuji dengan sakit buasir Imam Syafi'i diuji di dengan sakit buasir yang mana kesakitan yang dialami oleh beliau sampai tahap berdarah duduk atas kuasi atau duduk tu tak boleh lama berdarah Allahu Akbar tapi oleh kerana itu ia sikit pun tak menjadi penghalang sikit pun tidak menjadi satu yang melemahkan semangat uh, Imam Syafi'i untuk terus mengarang mencurahkan ilmu kitab-kitab yang dikarang beliau 174 buah kitab ya Allah hebatnya siapa lagi Ibnu Khafif sakit sakit pinggang sakit buah pinggang dia tapi dia cukup semangat kalau pergi masjid semangat pergi masjid sampai orang kata ada syekh kalau dia tak larat sakit macam ni semayang di rumah ajalah dia kata kalau kalian semua dengar laungan Hayalan Salah kalian dengar seruan ajak semayang lalu tak nampak aku di soft-soft solat maka carilah aku dekat dekat kubur-kubur maknanya aku dah meninggal dah hidup aku antara semayang dengan kubur tu je lah tak ada di masjid cari di kubur dah meninggal dah aku maknanya oh tu memang dia orang, orang soleh ni dia ada semangat dia walau diuji sakit macam mana sekalipun tapi dia ada satu semangat dia untuk nak meneruskan istiqomah dalam amalan yang dia buat selama ini sama lah Sama lah Ustaz Kazim sini pun dia, dia dia kata minta tolong doakan dia cukup lah Kalau tak boleh bagi doa doakan dia Bagi dia boleh semangat untuk dia sehat balik berdakwah itu saja ke sana ke sini untuk menyampaikan ilmu dah, dah sudah tu je lah Allahu Akbar memang ramai lah Syekh Naif Al-Abbas uh, rahimahullah hebat seorang ulama hebat nak pergi mengajar Eksiden. kemalangan dia kemalangan dia eksiden. lepas pada tu orang nak ambil dia dan orang nak nak apa ni rawat dia bawa pergi hospital dia kata dah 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 madrasah madrasah bawa dia pergi madrasah dulu sebab dia nak mengejar kelas dia ni hantar pergi madrasah memang dak bayangkan baru kemalangan baru accident disuruh bawa pergi mengajar dulu passion dia semangat nak mengajar tu bawa ah pergi pergi madrasah dia dulu mengajar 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 habis sesi kuliah dia mengajar tu baru dia sedar eh aku accident tadi <laughs> aku accident tadi ya Allah baru tahu kata badan sakit-sakit dah semua nah. ya Allah seolah-olah kan orang kalau buat kerja apa jua urusan lillah kerana Allah ni dia ada satu imun lah ada satu kekuatan luar biasa keteguhan jiwa seseorang yang ni yang kita nak itu yang pertama. Yang keduanya adalah orang yang teguh jiwanya iaitu dia tidak meninggalkan perintah Allah walaupun dia sibuk mana sekalipun dengan urusan duniawi. Sibuk peniaga, CEO syarikat, uruskan perniagaan, apa saja itu semua sikit tak menghalang dia untuk memperbanyakkan zikir, maksurat, duha, isyrak, umrah, sedekah, solat berjamaah, Quran, selawat, surah al kafi apa sajalah dia tak dia tak lalai dia tak leka daripada menyibukkan diri terhadap urusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kedua. Yang ketiganya adalah dia tidak mudah mengikut terkesan dengan kata-kata maupun komen orang lain. Walau orang kutuk, peli, sindir, kecam, hentam macam mana sekalipun, dia on ya. Dia okey ya. Dia buat, dia buat je. Ya. Sebab orang-orang begini sememangnya dia berpegang pada hadis yang mana Nabi SAW bersabda, Manil tamasa rida Allah bisa nas, kafahullahu mu'natan nas. Wa tamasa rida an nas bisa khatillah, wakalahu Allahu ilan nas. Siapa-siapa yang mencari redha Allah dengan murkanya manusia, Allah akan mencukupkan keperluan dia uh, di kalangan manusia. Tapi siapa yang sibuk cari redha manusia dengan murkanya Allah, maka Allah akan serahkan dia kepada manusia. Hmm, takutlah ya Allah. Diserahkan orang tersebut pada manusia. Habis. Habislah kalau dah diserahkan pada manusia. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sibuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala.